Okey, salam sejahtera. Kita akan sambung getah asli dan sedikit untuk getah sintetik. Okey, kita dah belajar kelas yang sebelum pengumpalan latex. Okey, pengumpalan latex di sini maksud dia latex itu menjadi pepejal. Okey, so dia ada proses dia yang kita perlu terangkan dah bermula daripada membrane protein bercas negatif kemudian mengapa dia menolak sebab dia negatif dengan negatif dia tolak tak boleh bergabung bila tak boleh bergabung molekul di dalam tu tak boleh susun dan tak boleh jadi pepejal itu maksudnya Okey seterusnya kalau kita tambah asid lemah asid lemah asid metanoik asid formic asid etanoid dia ada ion hidrogen So, ion hidrogen itu dia akan neutralkan negatif. Negatif dah tak ada, maka dia zarah berlanggar. Seperti gambar ini. Bila berlanggar, dia pecah. membran protein pecah. Okay, dan molekul-molekul dia akan bersusun, bergabung antara satu sama lain, menyebabkan latex mengumpal. Iaitu yang saya lukis hari itu, dia akan susun macam solid. Dalam keadaan semula jadi, latex juga boleh mengumpal tanpa letak asid. Kenapa? Sebab, kita ada bakteria yang berada di udara masuk latex ini dan dia akan merembeskan asid laktik. Sebenarnya protein membrane itu makanan dia. Okay? Protein membrane kan? Protein kan? So, bakteria boleh datang. So, di situ dia ada merembeskan asid laktik. Asid laktik juga asid, sejenis asid. So, asid itu ada H+. Maka dia akan ulang proses yang saya sebut dari atas itulah. Okey, so ini untuk menjadikan pengumpalan latex. Okey, sekarang kita sambung. Bagaimana nak mencegah pencegahan pengumpalan latex? Maksudnya saya nak biarkan dia sentiasa dalam cecair sahaja. Okey, so pengumpalan latex dapat dicegah dengan menambahkan larutan alkali lemah seperti amonia. So alkali lemah tak banyak kita ada amonia sentiasa kita pakai larutan amonia NH3 aqueous. Okay, so bila you tambah alkali lemah, dia ada negatif charge. Alkali kan ada OH negatif. So dalam lalutan amonia terdapat ion hidroksida. Dia juga bercas negatif ion hidroksida. So ion hidroksida dapat menutralkan asid yang dihasilkan oleh bakteria dalam latex. Okay, so dalam bakteria dalam latex ada asid laktik. So asid laktik yang jadikan latex mengumpal. So bila you tak tuang lalutan amonia, asid laktik semua hilang. So, ion hidroksida akan menutralkan asid laktik yang dihasilkan oleh bakteria dalam latex. Charge negatif yang terdapat pada membrane protein dapat dikekalkan. So, kalau charge negatif tu kekal, maksud dia negatif dengan negatif dia akan tolak. So, bila tolak, sama balik cerita dia. So, dia tolak, dia tak boleh berlanggar, so dia tak pecah. Okay, maka dia tak boleh bergabung untuk mengumpal. So, ini dua proses ya. Satu untuk pengumpalan latex, satu untuk pencegahan pengumpalan latex. Pentingnya dalam topik ini selain polimer memang banyak akan keluar soalan di bahagian ni lah getah. Okay, ya. Okey, sekarang kalau kita lihat ciri-ciri latex sebelum kita dah belajar ciri-ciri getah asli. Tengok dia tidak tahan haba. Dia mudah dioksidakan. Dia ada banyak masalah sebab dia ada double bond itu. So ciri-ciri getah asli ini sebenarnya macam kurang berguna. Kalau kita tengok tayar kereta kita semua keras. Mana tahan oksida, tahan haba lagi. Okey, so itu getah kita panggil getah melalui pembulkanan. Ada satu proses di sini nama dia pembulkanan. Okey, sekejap ah. Ha. Okey, pembukanan getah. Pembukanan getah di sini maksud suatu proses menjadikan getah asli itu lebih kuat. Okey, so pembukanan ialah proses penghasilan getah yang lebih kenyal. Lebih kenyal maksudnya saya dah lukis hari itu. Bila kita tarik, kita lepas. Kalau dia balik kepada kedudukan asal dia, okey, maksud dia spring balik ya ke kedudukan asal dia itu maksud lebih kenyal dan berkualiti melalui penghasilan rangkai silang antara rantai polimer sebab dia ada double bond. So kita nak hilangkan double bond dia. Okey, nanti kita rujukkan raja di bawah. Okey, pengukanan ini uh, dia buat apa? Ikatan kovalen ganda dua yang ada di atom uh, antara atom karbon dalam molekul getah. So satu molekul monomer itu kita tahu ada dua ikatan uh, kovalen ganda dua. Ada dua kan diena lagi depan tu kita belajar diena kan so dia ada dua satu dah cukup untuk pengoksidaan sekarang dia ada dua lagi so lagilah senang melakukan pengoksidaan bertindak balas dengan sulfur so sekarang kita tuang dalam makmal kita letak sulfur sulfur atau bahan lain untuk menghasilkan rangkaian silang sulfur okey ah yeah. so untuk makmal memang letak sulfur lah okay, ini asal setiap molekul getah asal ada dua double bond Okay, itu sebab dia mudah teroksida, tidak tahan haba tinggi. Okay, so bila kita letak sulfur, dia akan buat rangkai silang sulfur. Okay, rangkai silang sulfur seperti macam macam ini. Okay, so semua ikatan double bond hilang, tapi getah ini masih getah sebab itu daripada molekul getah. Okay, so ini menjadikan ikatan ganda dua antara karbon itu hilang, tak ada. Okey, dengan melakukan rangkai silang sulfu. So ini akan jadi kuat lah. So ini kita panggil getah tevulkan. Okey, ini getah asli. Ini getah tevulkan. So getah tevulkan yang kita pakai untuk buat tayar semua tu. Okay, ha? Ya. getah yang tiada ikatan kovalen ganda dua akan menggunakan teknik pembukanan alternatif untuk masa ini sekiranya getah getah sintetik. Okey, so yang tak ada double bond ini getah asli. So kalau tak ada double bond maksud getah sintetik nanti kita akan tengok beberapa contoh dia guna teknik pembungkanan alternatif. Biasanya pakai peroksida, sinaran ini ba factory. Okey, dekat industri memang pakai sinaran. Okey, sinagama. Sinagama boleh buat pembungkanan. Okey, tapi itu di factory lah. So dalam makmal kita pakai sulfur saja yang warna kuning tu. Okey dan oksida logam pun boleh. Ini pembukanan alternatif. Okay, ya. Ha? So ini proses pembukanan satu konsep yang penting di sini adalah rangkai silang sulfur. Bagaimana nak bentuk rangkai silang sulfur? Kita tambahkan sulfur dalam getah asli latex. Okay, ya. Ha? Maka dia akan hilang double bond dia. Bila hilang double bond, tidak mudah teroksida, tidak akan cek ciri-ciri dia lebih kenyal. Okey, So, satu aktiviti yang kita boleh lakukan di makmal adalah begitu. Okay, satu adalah jalur getah tebukan, satu jalur getah tak tebukan. Okay, tebukan maksud telah melakukan pembukaan. Tak tebukan ini getah asli. Okay, atau uh, memang kita pakai tak tebukan sebab ada banyak contoh kan untuk kes kita. Tapi makmal tu kita pakai kepingan getah asli saja. Okay, satu pemberat kita letakkan. Lepas tu kalau ikut prosedur dia, nanti pemberat itu sama jisim dia, you gantung, kemudian you akan keluarkan pemberat dia. Bila you keluarkan pemberat, dia akan mula balik kepada keadaan asal. Sebab dia getang. Okay? Saya dah cakap, kalau dia balik ke keadaan original dia, maka dia lebih kenyal. Kalau dia lebih panjang, macam loose sedikit, itu kurang kenyal maksud dia. Okay, so kita ada pemerhatian yang kita dapat di sini. Bila you lepaskan pemberat, kena ingat lah, you kena lepaskan pemberat dia. Baru tengok pemerhatian dia. Bukan tarik, lepas tu tengok. Bukan. Okay, letak pemberat. Selepas minit, okay, lepaskan pemberat dia. Okay, pemerhatian kita dapat. Jalur getah tevulkan yang melakukan pembukanan punya. Okay, mempunyai pertambahan panjang yang sedikit sedikit maksud dia kalau asal dia 5 cm you letak pemberat dia lepaskan pemberat dia balik menjadi 5.1 cm so maksud dia dia hanya tambah 0.1 cm sahaja. kalau tak tervolkan 5 cm asalnya kena samalah kan baru kita boleh kaji lepas tu kita letak pemberat kemudian you lepas you akan dapati jadi 6 cm maksud lagi panjang pertambahan 1 cm ini pertambahan 0.1 cm contohlah Okay, so jalur getah terbuka mempunyai pertambahan panjang yang sedikit. Maksud lebih kenyal. So apa inference dia? Kenapa? Terangkan pemerhatian di atas. Getah terbuka adalah lebih kenyal daripada getah tak terbuka. Maksudnya, kesimpulan dia, getah terbuka adalah lebih kenyal berbanding dengan getah tak terbuka. Okay, ini untuk mengkaji kekenyalan dia. Elasticity. Okay, kekenyalan dia. Adakah getah tebukan lebih kenyang. Lebih kenyang maksud dia dia akan back to original position dia. So, pertambahan dia agak sedikit. Lah. Contoh 5cm yang saya cakap, okay, tambah sedikit je. Okay, bila you lepaskan pemberat, dia akan balik ke original dia. Itu maksud kenyang. Ini kenyang juga, tapi banding dengan tebukan kurang. Lah. Okay, sebab pertambahan panjang dia banyak. Okay, so, ini you boleh lihat di buku teks lagi untuk lebih detail. Memang salah satu aktiviti yang kita perlu buat untuk topik inilah. Okey ya, selesai. Okey, sekarang perbandingan ciri-ciri getah tebukan dan getah tak tebukan. Kita kena banding. Tebukan maksud sudah tambah sulfur. So sudah bentuk rangkai silang sulfur. Okey, tak tebukan maksud belum. Yang natural punya. Okey, so getah tebukan kalau banding kekenyalan dia, getah tebukan lebih kenyal getah tak tebalkan kurang kenyang. Kekerasan dia, getah tebalkan keras. Seperti tayar kereta. Keras kan? Tayar kereta. Ha? Lepas tu untuk tak tebalkan lembut. Natural. okey, Latex. Getah asli. Kekuatan dia tinggi untuk getah tebalkan. Tak tebalkan kekuatannya rendah. Okey, Tengok sifat setelah bertambah baik. Melakukan pembukanan sifat dia bertambah baik. Ketahanan haba tinggi tinggi ketahanan dia. Itu sebab tayar kereta. Kita jalan di highway 7 jam, 8 jam tak ada masalah. Okay? Kalau ini natural punya, you buat tayar ke apa, jalan sekejap habis melebur. Okay, rendah ketahanan dia. Ketahanan pengoksidaan untuk getah terbukan lebih tahan. Sebab semua ikatan ganda dua dah hilang. Okay, untuk getah tak terbukan, dia mudah teroksida. Sebab dalam molekul, getah kita ada dua ikatan double bond. Okey, ada dua. Ada dua ganda dua. Getah tevokan adalah lebih kenyal. Kenapa? Terangkan. Kerana rangkai silang sulfu dapat menarik molekul-molekul getah kembali ke kedudukan asal selepas diregang. Diregang maksud ditarik. Lepas tu you lepaskan. Dia boleh kembali ke kedudukan asal, the original positions. Okay, so itu maksud lebih kenyal kena terangkan. Kalau minta terangkan, so kena kerana ada rangkai silang sulfur. Okay, dapat menarik kembali ke kedudukan asal. Okay, getah tevulkan adalah lebih keras dan lebih kuat kerana okay, rangkai silang sulfur menjadikan molekul-molekul getah lebih suka untuk menggelongsor. Okay, kalau tak, dia menggelongsor dengan senang. So dia ini macam polimer lah. Polimer kan lebih keras, lebih kuat sebab dia punya lapisan okey suka untuk menggelongso. So apa yang jadikan dia sukar untuk menggelongso? Okey sebab dia punya rangkai silang sulfur. So perkataan ini penting lah. Saya nampak perkataan rangkai silang sulfur memang akan uh, pakai semasa pembukanan penerangan dia lah. Okey, getah tevulkan adalah lebih tahan terhadap haba tinggi. Okay, kerana ikatan kovalen yang kuat dalam rangkai silang solver. Sama juga rangkai silang solver itu. Getah tebukan lebih tahan haba sebab rangkai silang solver. So, maksud dia, perkataan ini memang penting lah. Dan cara nak faham, kena tengok gambar raja di atas. Di mana rangkai silang sulfur. Sini, tempat dia. SS. Okay, rangkai silang sulfur. Kemudian, getah tevokan adalah lebih tahan terhadap pengoksidaan. ini pengoksidaan kena cerita double bond. Kerana bilangan ikatan kovalen ganda dua per molekul adalah rendah. Kebatkan dah hilang. Kalau tak, satu molekul ada dua. Sebab diena. Kita kan nama monomer pun diena. Ada dua. Satu molekul ada dua double bond. Maka boleh melakukan pengoksidaan lebih mudah. So sekarang kita buat rangkai silang sulfur dengan penambahan sulfur dia akan hilang ganda dua dengan banyak maka lebih tahan terhadap pengoksidaan. Okey, so ini untuk getah asli. Okey, nanti boleh lengkapkan dan boleh bacalah nota ini agak bagus untuk you faham dan memang boleh jawablah soalan-soalan memang tanya pengumpulan latex, Okey, bagaimana nak mencegah dan terangkan proses pembukanan dan ada aktiviti ini kalau dalam amali. Okey, kemudian banding sifat getah tervulkan, getah tak tervulkan. Selepas banding, terangkan mengapa lebih kenyal, mengapa lebih keras, mengapa lebih tahan haba, mengapa lebih tahan pengoksidaan. Habis topik ini. Okey ya. So kita sambung getah sintetik. Okey, getah sintetik lagi sedikit. Okey, getah sintetik maksud dia apa? Getah sintetik ialah sejenis polimer sintetik yang bersifat kenyal atau polimer elastomer Okey, so dia bukan natural pun dia lah. Dia adalah polimer sintetik iaitu sintetik di sini maksud dia polimer uh, buatan manusia. Okey, buatan manusia tapi dia ada sifat getah. Bersifat kenyal atau polimer kita panggil polimer elastomer. elastomer elastomer maksud polimer yang uh, kenyal. Okey, yang kita belajar 12.1 hari itu Okey, ciri-ciri dan produk getah getah asli. Okey, so ada beberapa ciri saya ambil dari buku teks dan juga dari buku rujukan. Okey, neoprene, polychloroprene. polychloroprene okey, ini sama punya. Okey, ciri-ciri dia tahan haba yang tinggi, tahan pengoksidaan dan tidak mudah terbakar. Okey. Kalau getah asli, getah sintetik kita pakai, dia dah kuat lah. Dah okey lah. Cuma getah asli je kita buat pembukaan anak. Lah. Biasanya macam tu lah. Okay. So ciri-ciri yang ada pun dah elok. So produk dia apa? Buat tali sawat, pipe getah petrol. Tengok. Pipe getah petrol tu sintetik sebenarnya. Dan sarung tangan. Okay. Getah stirena buta diena SBR. Okay. Panggil SBR. Tahan pelelasan dan tahan haba yang tinggi. Tak senang nak lose lah. Dia memang tahan lah. Okay, tayar dan tapak kasut, contoh. Getah silikon, tahan suhu yang tinggi dan bersifat lengai. Okay, implan perubatan, okay, alatan memasak, komponen automotif dan bahan kedap. Okay, tiokol, tahan terhadap minyak dan pelarut. Tiokol dengan getah nitri itu sama saja, tahan terhadap minyak dan pelarut. Okay, bahan kedap, ini sarung tangan perubatan, medical glove. Ha? Okay, ini agak interesting lah. So, Itu geta nitril. Selalu kita tengok movie. Okay, doktor menjalankan pembedahan dan pakai sarung tangannya biru tu. Yang warna biru dia pakai lepas tu uh, detox semua lepas tu dia masuk ke uh, pembedahan Dewan pembedahan. So sarung tangan perubatan semua tu itu geta nitril. Means itu bukan natural. So itu geta sintetik. Okay, tahan terhadap minyak dan pelarut. Okay, tak melekat dengnya. Okay, memang elok lah. Itu medical glove. Ha? Okay, penggunaan getah sintetik dan alam sekitar. Biasalah. Kalau benda bukan natural, yang buatan manusia, mesti ada efek dekat alam sekitar berniak. So, getah sintetik tidak mudah terurai. Secara semula jadi dan boleh menyebabkan pencemaran. Getah sintetik perlu dilupuskan secara sistematik agar pencemaran dapat dielakkan. So, ini Uh, poin yang berkaitan dengan uh, penggunaan getah sintetik so yang first tu memang tidak mudah terurai so kita nak buat pelupusan pun kena sistematik that's why mereka lupuskan secara asing pun dia tak boleh buang dalam tong sampah yang biasa yang kita buang sampah untuk medical glove mereka letak di tempat lain bersama jarum so itu pelupusan yang lain Okay, untuk lebih sistematik dah ada uh, topik hujung sekali teknologi hijau memang kita akan belajar cara nak handle sisa-sisa uh, sisa air okey dengan lebih sistematik. Okey, ini untuk the task sintetik. Okey, selesai satu muka surat sahaja sedikit. Okey, so next kita sudah masuk ke topik yang last ah. Ha? Okey, saya stop record dulu.